Tadi kita sama-sama mengikuti pelancaran Hari Suka Negara yang telah disempurnakan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Kita bersyukur pelancarannya telah dibuat dengan lancar walaupun berbentuk maya dengan semua kementerian, tapi sekaligus memberi ruang kepada tiap-tiap kementerian dan kerajaan negeri untuk mengadakan acara Hari Sokan masing-masing. Jadi di peringkat wilayah, saya telah umumkan tadi beberapa acara sokan yang kita laksanakan pada hari ini, dan acara sokan ini ialah berterusan sehingga dia sokan menjadi budaya hidup, budaya hidup rakyat Malaysia dan juga warga wilayah persekutuan. Kita nak jadikan sokan ini ialah sebagai sokan wilayah sihat, di mana matlamat utama kita ialah mengurangkan berat badan. Dalam masa yang sama, kita menggerakkan aktiviti ekonomi yang berteraskan sokan. Demikian juga aktiviti ekonomi yang lain. Jadi, bila rakyat sihat boleh membangunkan negara dengan lebih aktif dan wajar. Kalau sekiranya rakyat tak sihat, kita menghadapi masalah. Untuk memulihkan kita sihat, kita pegang satu slogan, iaitu lebih murah menjaga sihat daripada menjaga sakit. Jadi, ini akan menjadi budaya warga wilayah sebagai wilayah sihat, wilayah prihatin, dan kita nak rakyat Malaysia bertumpu-tumpu kepada wilayah persekutuan KL, Putrajaya dan juga Labuan, di mana program-program khusus untuk mengurangkan berat badan dilaksanakan. Dalam masa yang sama, kita menggerakkan aktiviti sokan sebagai satu budaya.